Terima kasih uh, uh, Fikir, uh, ya, Tuan Speaker. Tuan Speaker. Ya, Ahmad. Duduk, umat. Saya mengetahui apa yang saya buat, ya, Ahmad. Duduk, Ahmad. Speaker, ya, silah, pertama, perkara, perkara, pertama yang saya ingin bangkitkan adalah mengenai hal ehwal orang asli. Uh, iaitu uh, Akta 1954 Akta hal awal orang asli patut dimansukan Pada 4 Disember 2009, Kerajaan Persekutuan Malaysia telah meluluskan satu dasar mengenai tanah orang asli yang digelar sebagai dasar pembangunan dan pemberian tanah orang asli. Tujuan dasar tersebut ialah untuk memberi hak milik tanah kepada orang asli secara individu. Sehubung ini, terdengar ura-ura bahawa Akta 134 akan dipindah bagi memansuhkan peruntukan-peruntukan bersesuaian untuk mendapatkan kelulusan dasar tanah tersebut. Pada 9, pada 9 Oktober 2010 yang lalu, Majlis Peguam Malaysia telah mengadakan satu bengkel bagi membincang sejauh manakah dasar dan kesan ini terhadap kehidupan dan survival masyarakat orang asli. Semasa bengkel tersebut, syur-syur telah dikemukakan supaya Akta 134 dimansuhkan. Show ini memang tepat sekali. Ini adalah kerana Akta 134 berkaitan dengan orang asli tidak berkemampuan untuk mendukung tujuannya untuk mengadakan peruntukan bagi perlindungan kesejahteraan dan kemajuan orang asli di semenanjung Malaysia. Hampir kesemua daripada seksyen-seksyen yang terdapat di dalam akta itu bukan sahaja tidak memihak kepada orang asli, malah mempunyai kesan mengongkong orang asli umpamanya seksyen-seksyen 6 dan 7 memperuntukkan pengisytiharan kawasan dan reserve orang asli boleh dibuat oleh pihak berkuasa kerajaan negeri BPN namun tiada terdapat sebarang jaminan bahawa kawasan atau reserve yang diisytiharkan itu akan berkekalan memandangkan seksyen-seksyen berkenaan memperuntukkan bahawa Pihak berkuasa negeri boleh membatalkan kawasan atau reserve tersebut pada bila-bila masa sahaja. Di samping itu, berdasarkan Section 8, hak orang asli untuk menduduki kawasan atau reserve mereka hanyalah bersifat hak milik se seorang tenant ikut esahan sahaja. Orang asli tidak dibenarkan berurusan dengan tanah mereka kecuali bersetujuan ketua pengarah jabatan hal ehwal orang asli diperoleh terlebih dahulu sebagaimana yang diperuntukkan di dalam Seksyen 9. Pampasan bagi kehilangan tanah bukan merupakan sesuatu yang wajib dibayar sebab hak untuk menentukan hal ini dipegang oleh pihak kerajaan negeri seperti yang dinyatakan di bawah Seksyen 12. Jika pun pampasan itu dibayar, ia hanya terhadap kepada pokok-pokok buah-buahan dan getah sahaja. Tidak ke atas tanah. Sebagaimana yang disentuh oleh Section 11 dari segi kesannya orang asli ini amatlah ketara jika dilihat antara lain pada Section 14, 15 dan 16. Section 14 memberi kuasa kepada menteri untuk melarang sesiapa, termasuk orang asli sendiri, daripada memasuki berada di kawasan atau reserve orang asli. Section 15 pula memperuntukkan ketua pengarah jabatan hal ehwal orang asli dan pegawai polis untuk memindahkan orang-orang yang tidak diingini dari kawasan reserve atau tempat yang diduduki oleh orang asli. Di bawah Seksyen 16, Menteri diberi kuasa untuk memecat seorang ketua orang asli. Seksyen-seksyen ini langsung tidak memperuntukkan sebarang hak untuk orang asli untuk bersuara dalam hal-hal berkenaan. Dalam keadaan ini, orang asli terbatas untuk membuat sebarang keputusan untuk menentukan apa yang baik bagi diri mereka sendiri. Sesungguhnya ini bukan sahaja menghina orang asli tetapi adalah sesuatu yang bertentangan dengan prinsip-prinsip hak asasi manusia dan juga deklarasi pertubuhan bangsa-bangsa bersatu mengenai hak orang asal yang mana kelulusannya telah disokong oleh Malaysia sendiri. Malah sekatan yang terdapat di bawah Seksyen 14 ini adalah pada pandangan saya bertentangan dengan Fasal 9 Korongan 2 Perlembangan Persekutuan Se Seperkara lagi yang begitu Menunjukkan kelemahan ketara akta ini Merujuk kepada Tarif orang asli di bawah Seksyen 3 Korongan 2 Yang menekan pengamalan adat Dan hidup cara orang asli Di samping peruntukan bahasa Orang asli dalam menentukan Sama ada seorang itu Adalah orang asli atau tidak Tarif itu seolah-olah meniakat orang asli daripada perubahan dan mengejar kemajuan sebab untuk mengekalkan status seorang orang asli seseorang orang asli itu haruslah terus mengamalkan cara hidup orang asli jika pun cara hidup itu amat terbelakang dari segi kesejahteraan mereka perkiraan bahawa cara hidup itu adalah sesuatu isu konteks dan boleh merubah mengikut Peredaran masa tidak diambil kira, malah peruntukan tersebut yang memberi kuasa kepada menteri untuk memberi kata putus status orang asli adalah bertentangan dengan akta itu sendiri. Dari segi tujuan untuk mengadakan peruntukan bagi kesejertaan dan kemajuan orang asli, berasaskan kelemahan-lemahan terse tersebut pada akta ini saya, yang jelas yang jelas ketinggalan zaman. Kewujudnya hanya Kewujodannya hanya boleh dikekalkan sekiranya hampir kesemua seksyen-seksyen itu dimansuhkan. Namun adalah tidak munasabah untuk sesuatu akta itu dikekalkan sekiranya sekiranya hampir kesemua peruntukan-peruntukan dipindah, dipindah. Justru itu adalah lebih-lebih kerana kelemahan-kelemahan saya syorkan akta 134 haruslah dimansuhkan dan masyarakat orang asli diberi satu perlindungan baru selaras dengan peradaban masa. A new safety net diperlukan Untuk memperkasakan orang asli Saya syorkan bahawa adalah lebih baik Jika artikel 8 Kerongan 5C peruntukan Perlu per Akta Persekutuan Perlembagaan Digunakan dengan mengambil kira Perlaksanaan yang bersungguh-sungguh Dan committed memandangkan Perlaksanaan pada masa ini Seolah-olah lemah dan tidak bermakna Fasal ini membenarkan Peruntukan dibuat bagi Perlindungan kesentosaan atau kemajuan orang asli termasuk rezervkan tanah atau rezervkan bagi orang asli sesuatu perkadaran yang yang menesabah daripada jawatan-jawatan yang sesuai dalam perkhidmatan awan <tuh> Selain dari itu dan satu si, eh, ni betul. Pada bajet ini 100 million diagihkan untuk uh, jabatan orang asli. Sebenarnya kalau kita sentuh kepada uh, uh, terpinci lebih kurang semua wang itu adalah untuk pengurusan dan tidak ada untuk uh, development expenses dan uh, kenaikan uh, uh, allowance untuk uh, tokoh batin ke 400 400 naikkan uh, lebih dari 450 ringgit untuk setiap tokoh batin sebenarnya adalah nampaknya uh, untuk uh, untuk men menangani uh, undi dari uh, orang, orang asli tetapi bukan untuk mengatasi masalah-masalah yang mereka hadapi Datuk atau uh, yang di ketua Jabatan Hal Hal awal Orang Asli perlu diubah. Saya harap seorang orang asli sendiri akan dinamakan sebagai uh, Director General dalam uh, Jabatan Orang Asli dan lebih orang asli diambil untuk bekerja di Jabatan Orang Asli sendiri. Saya difahamkan sekarang ramai di antara uh, mereka yang bekerja di Jabatan Orang Asli adalah bukan dari uh, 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 orang asli tetapi dari lain-lain keturunan. Selain dari itu Datuk Rektor saya je, saya juga ingin bangkitkan perkara-perkara berkaitan dengan parlimen. Datuk Rektor peruntukan yang diberi walaupun nampaknya adalah munasabah tetapi yang lebih mustahak adalah fungsi-fungsi parlimen. Satu di antaranya adalah sistem kita dalam 54 tahun ini kita ada sistem uh, the whole committee sits in the process dalam uh, untuk menentukan adakah undang-undang uh, rang undang-undang perlu dibahas di, di atau diambil kira atau apa-apa tindakan atau rang undang-undang diluluskan di Dewan ni. Ini perlu diambil uh, di, uh, di kira lagi di, di mana di sistem-sistem di negara-negara lain seperti di, di uh, India dan di Pakistan dan di UK di mana kita ada committee system di mana banyak dari rang undang-undang boleh diusah, dibincang dengan, dengan sedalam-dalamnya Dalam sistem sub-komiti di sana Dan selepas itu sahaja dibawa ke uh, uh, full committee of the house Ini akan nombor satu uh, mengurangkan uh, keperluan penghadiran uh, parlimen uh, ke, ke, Kekurangan uh, persidangan parlimen Pada masa ini lebih kurang uh, 80 hari ke 90 hari kita bersidang saya, dengan sistem komiti yang ada di, di negara, ia dapat dikurang. Saya percaya separuh dari uh, uh, hari persidangan dapat dikurangkan, dan ini akan bukan saja akan menjimatkan wang, tetapi juga akan memberi manfaat kepada semua ahli parlimen supaya berada di, di kawasan beliau, di kawasan, dan juga berkhidmat untuk rakyat. Tak perlu kita semua berada di parlimen. Banyak masa dibuang di kerana kebanyakan hari kita berada kita tidak ada langsung untuk berdebit atau ber ber terlibat dalam sistem yang sedia ada. Selain dari itu Datuk Ibu berjuta-juta ringgit juga telah dibuat telah di agihkan untuk satu sistem komputer di depan di semua ahli parlimen. Tetapi macam di depan kita banyak kali saya nampak komputer ini hang dan tidak boleh diguna pakai langsung. Sebenarnya saya sendiri membawa komputer saya sendiri atau menggunakan lain cara untuk mendapat akses. Kerap kali nampaknya ini sistem yang kita ada adalah satu sistem yang tidak tidak masuk akal kerana saya rasa saya rasa ini sistem yang very backward dan tidak ada yang yang terkini. Kalau kenapa kita ada komputer yang canggih, dari outlooknya tetapi dalam softwarenya adalah sangat-sangat teruk. Apakah sebab ia berlaku dan ini bukan baru dalam dua tahun ini kerap kali kita nampak ramai di antara ahli parlimen tidak dapat menggunakan sistem yang sedia ada depan kita. Dan juga mengenai live coverage parlimen. Harap kerajaan akan fikirkan ini. Kalau kerajaan-kerajaan, kalau negara-negara yang lain yang third world country kita selalu kata kita adalah negara first, kita perlu mencapai first world parliament tetapi nampaknya kita adalah third world mentality dalam sistem parlimen ini. Dan di antara ni adalah kenapa kerajaan tidak mengadakan sistem saluran terus live coverage of parlimen di negara ini. Ini adalah satu di mana kita perlu fikir bahawa bahas-bahas yang dibuat oleh ahli parlimen lebih baik didengar bukan sahaja... Di, di Parlimen saja, tetapi uh, oleh orang ramai mereka dapat taksir Adakah uh, ahli Parlimen ini uh, betul-betul menyuarakan hal haiwal masyarakat? Adakah dia uh, sepatutnya diberi undi uh, pada pilihan raya yang akan datang? Adakah dia seorang yang boleh berkikmat untuk rakyat? Ini adalah perkara yang perlu diambil kira. Jangan kita uh, dalam kata di bawah temburung. Hanya di sini kita pandai cakap dan uh, pada sesi RTM pukul 11.30 bila pembangkang cakap bila pembangkang menyuarakan apa-apa tidak langsung di di disalurkan di di TV kenapa perkara ini berlaku biar kata first world Parliament. sebenarnya kita adalah third world Parliament dalam sistem ini